Guys, ni barang padu guys. Sebab jauh gila tangkap speaker aku kat sana. Checking, testing, mic test. Cuba suara 1, 2, 3. Jarak jauh geng. Ni sebab dewan ni. Ini outdoor, dalam tu indoor tu receiver kat dalam. Receiver tu dekat dalam. Dekat 20 ada 20 meter. Check 1 1 1 2 check 1.